Wah, boleh bagi tak abang ni asal daripada mana? Daripada Jashin lah ke. Abang minat tak tengok filem macam filem horror, filem hantu? Tak. Oh, tak. Kalau hantu-hantu ni kenal tak? Kenal. Kalau boleh cuba teka beberapa hantu yang saya nak tunjuk gambar kat abang ni. Kalau abang boleh teka lah. Cuba teka ni hantu apa? Hantu galah. Hai, bukan hantu galah. Ini Pontianak Harum Sunda Malam. Hantu daripada Indonesia pula. Okey, cuba teka ni hantu apa. Sekejap, sebelum kau slide boleh tahu dah. Pocong. Okay. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita buat hantu yang terakhir. Hantu ni daripada Korea. Ju-on lah yang mengangkat tu. Bukan, bukan. Ju-on dia hantu Jepun. Ini sepupu dia. Ja Kim Su. Ni nama dia hantu Su-on. Ini dia aku bukan, Mat. Siapa pula yang bagi nama hantu ni Su-on? Fact tu datang daripada siapa? Boleh berikan nama tak? Yang orang Korea yang berikan nama Su-on tu. Yang saya tahu filem ni baru keluar dekat Pawagam terbitan pertama Dato' Awi. Dato' Awi. Dato' Awi, support. Okay. Dato' Awi. Love you. Jangan lupa beli tiket Su-on di Pawagam sekarang.